Hey, what's up guys? Hari ni kita nak buat roti bakar mac and cheese. Resipi hari ni simple je, aku buat untuk adik-adik yang cuti sekolah ni. Jom kita start. Okay, first ambil satu cawan macaroni, rebuskan sampai dia al dente. Lepas tu masukkan satu cawan fresh milk, 4 keping cheese. Lepas tu bolehlah tambah macam shredded cheddar ke, and then kacau sampai dah cheese tu cair. Lepas tu aku tambahkan garam sikit untuk bagi cukupkan rasa. Kacau lagi sampai dia pekat, and then kita bawa keluar, letak kat atas roti. Roti ni kan, sapukan butter dekat satu side. Lepas tu yang ada butter tu kita letak atas kuali. Lepas tu sapu butter dekat lagi satu side. Lepas tu kita flip. Yang ni memang hangus rupa dia. Tapi tak apa, kita buat lagi sekali yang ni. Cantik. Lucky I'm in love with my best friend. Lucky to have been where I have been. Lucky to be coming home again.